Hai Assalamualaikum Bertemu lagi kita dalam MyCamp Studio Informasi Bola sepak terbaik untuk anda Jadi untuk video kali ni aku nak buat ramalan light up aku Pasukan Malaysia bertemu dengan pasukan Kepulauan Solomon pada 14 Jun ini Jadi ini hanyalah cadangan aku Pandangan aku Mungkin korang bersetuju Mungkin juga korang tak bersetuju Kalau korang tak bersetuju Korang boleh komen kat bawah ni alright jadi apa apa pun semua keputusan ni adalah di atas kepimpinan coach sendiri iaitu coach Kim Panggon. Jadi untuk pengetahuan korang ini merupakan perlawanan pertama skuad kemasaan bertemu dengan pasukan Kepulauan Solomon dalam peringkat antarabangsa. Jadi jika kita menang kita bakal peroleh 5.21 mata. Jika seri kita bakal peroleh 0.21 mata dan jika kita tewas kita bakal ditolak dengan 4.79 mata rank FIFA. Jadi back to business untuk 11 pemain utama skuad kemasaan kita mulakan daripada goalkeeper. Jadi untuk goalkeeper Khalifah bagi aku tiada lagi lah cabaran, tiada bantahan iaitu Syihan Azmi memang wajib berada di situ sebab apa kalau kita tengok eh, prestasi cemerlang beliau di JDT dengan mencatatkan 12 kali clean sheet dan juga pengalaman beliau di peringkat antarabangsa sememangnya beliau layak untuk menjadi benteng terakhir bertemu dengan Kepulauan Solomon nanti seterusnya untuk posisi center back kat sini Kim hanya membawa 4 eh, pemain untuk posisi ini jadi agak crucial lah kat posisi ini sebab apa Dion Cole pun tak ada disebabkan beliau berkahwin jadi untuk posisi ni aku memilih untuk Sharul Saad dan juga Ferros bergandingan. Sharul eh even kurang minit permainan kat JDT namun pengalaman beliau amat ditagih oleh Kim Pangon dan beliau juga eh dah serasi, dah biasa dengan teknikal Kim Pang ni mungkin tiada ada masalah untuk beliau bertemu dengan Kepulauan Solomon nanti seterusnya jika Feroz bermain pada hari Rabu ni ini merupakan caps kedua beliau untuk skuad kebangsaan selepas beliau bermain 7 minit ketika bertemu dengan Tuk Ministan pada bulan Mac yang lalu jadi kalau kita tengok statistik pada tahun ini beliau bergandingan dengan Jordi Amal amat-amatlah baik eh boleh fight dengan import-import yang ada kat Liga Malaysia ni. Jadi, pembacaan Feroz ni amat baik dan bijak lah ketika melakukan cabaran kepada pihak lawan. Jadi, ini adalah aset paling baik untuk Feroz pada musim ini. Terusnya, di posisi right back, mungkin kat sini lah Mike Davis bakal diberi tanggungjawab untuk bertemu dengan pasukan kepulauan Solomon ni. Konsisten sejak dulu lagi, dah bermain hampir ke semua game untuk pasukan JDT. Tapi, jangan dilupa kan, kita ada Azam Azmi yang telah arif di padang eh, Sultan Mizan ni mungkin Azhar ni bakal diberi tugas untuk bermain dengan pasukan Papua nanti dan seterusnya untuk posisi left back ke sini Corbin on bakal melengkapkan part defense untuk bertemu dengan pasukan Kepulauan Solomon nanti kita tahu eh Corbin ni seperti tiada jantung rajin turun naik turun naik ketika beliau bermain dan apa yang special pada Corbin ni Beliau juga boleh melakukan throw in jauh terus ke pintu gol Dan statistik pada musim ini juga agak baik untuk Korbin Apabila telah skor 4 gol dan menghasilkan satu assist Terusnya untuk posisi midfielder Untuk defensif midfielder mungkin aku memilih Naksu so Insar kat situ sebab apa? Mungkin eh Naksu ni bakal menjadi pemain utama untuk melaksanakan, menghidupkan taktikal sebenar Kim Panggol untuk melaksanakan peranan nombor 6 yang sebenar sebab apa kita masih belum eh jumpa peranan nombor 6 yang begitu solid untuk skuad kemasaan sehinggalah sekarang. Kita tahu eh, Nakso ni adalah seorang pemain yang agak tenang dan juga mempunyai versatility yang cukup-cukup baik. Dan pengalaman beliau bermain di pingkat antarabangsa juga Memang tak boleh dinafikan lah apabila membawa JDT jauh ke peringkat SCL Pada season lepas Dan sekarang pun kalau kita tengok eh Naksu seperti sudah dapat rentak Apabila bermain 4 game terakhir Untuk pasukan JDT Even as up Jadi kalau Naksu diberi tanggungjawab Aku harapkan yang beliau ni Mampu melaksanakan tanggungjawab tersebut dengan cukup baik. Terusnya, aku memilih Paulo Josue untuk mengawal bahagian tengah. Kalau kita tengok Paulo ni pada season ni, statistik beliau, beliau telah skor 6 gol dan mempunyai 5 assist. Eh. Jadi, beliau juga mempunyai fizikal yang agak mantap. Jadi, sesuai lah untuk beliau mengawal bahagian tengah. Dan apa yang special pada Paulo ni, beliau mempunyai eh, kepakaran melakukan gol free kick yang agak lawa eh. jadi ini adalah advantage untuk Kim Panggo menggunakan Paulo Jose untuk skuad kebangsaan bertemu dengan pasukan kepulauan Solomon nanti seterusnya untuk seorang lagi pemain tengah aku milih untuk menggunakan Lita walaupun ada pasang surut Lita eh, kat pasukan Kedah tapi kalau kita tengok sejak 2 menjak ni Lita boleh dikatakan menjadi nadi utama untuk pasukan Kedah sehingga membantu Kedah eh, menang 2-3 perlawanan baru-baru ni jadi kalau kita tengok eh, even Lita ni telah berusia tapi stamina beliau masih tiktok top jadi Litaknya juga boleh bermain winger eh di bawah kepimpinan Kim Panggon. Jadi ini adalah advantage untuk pemainan seperti Litak ini. Jadi statistik sehingga sekarang Litak telah menjaringkan 4 gol dan menghasilkan 7 assist untuk pasukan Kedah. Terusnya untuk posisi sayap kanan nama Arif Aiman sememangnya layak untuk berada di posisi tersebut. Kalau kita tengok statistik sehingga sekarang beliau telah skor 6 gol dan menghasilkan 10 assist. Jadi pada bulan Mac yang lalu kita tak berkesempatanlah untuk melihat Arif Aiman sebab apa beliau injet. Jadi apa yang kita harapkan untuk bertemu dengan pasukan Kepulauan Solomon ni Arif Aiman fit 100% untuk beliau turun nanti insya-Allah. Terusnya untuk bahagian sayap kiri aku prefer untuk menggunakan nama Faisal Halim di sini. Jadi sama seperti Arif Aiman, Faisal juga menjadi nadi utama untuk pasukan Selangor di bahagian winger apabila telah skor 8 gol dan menghasilkan 9 assist. Dan Kipango juga gemar untuk menggunakan kelincahan Faisal Halim ni di winger pasukan kebangsaan. Jadi kalau korang bayangkan Faisal Halim bergabung dengan Arif Aiman memang sukalah pihak lawan untuk mengawal kelincahan gelecehkan kelajuan mereka berdua nanti. Dan tak lupa juga kita ada nama Safawi dan juga Akia yang boleh menjadi super sub untuk bahagian winger. Jadi bahagian winger kita ni memang betul-betul solid lah. Seterusnya untuk bahagian striker nampaknya Kipanggon Panggon ada pilihan lain dah sebab apa Syafiq Ahmad hanya berada dalam waiting list. Hakimi Azim terpaksa dikeluarkan disebabkan masalah kecederaan. Jadi kat sini kita hanya ada Syahrif Fikri. Tapi kalau kita tengok Syahrif Fikri pun sekarang dah improve dengan menghasilkan 5 gol. Tapi harus diingat eh, taktikal Kim Panggon dan juga Kevin lain kat Negeri Sembilan Syarif Fikri bergandingan dengan Kasar Grande bermain di hadapan tapi untuk sistem skuad kebangsaan mungkin Syarif Fikri bermain hanya seorang lone striker dan Syahril ni juga bukanlah seorang striker yang high pressing punya striker eh. Dan Iki ni juga eh, ada mempunyai masalah fitness yang agak kurang baik lah. Tapi apa yang aku harapkan, Iki kalau diberi peluang untuk bermain bertemu kepulauan Solomon ni, beliau mampu memberikan 100% dan kalau lah, kalau lah beliau ni tak fit, Mungkin eh, Kim Panggol boleh menggunakan sistem fast nine iaitu Safawi ataupun Paulo Josue diletakkan di bahagian hadapan. Jadi geng, ini hanyalah pandangan ramalan line up kesebelasan utama aku. Kalau korang ada eh, pandangan korang sendiri, korang boleh komen kat bawah ni. Right? Jadi, ayuh kita penuhkan Stadium Sultan Mizan untuk kita sokong Harimau Malaya nanti. Jadi, apa-apa, kekalkan kepimpinan Kim Panggol. Aku Akulan, Assalamualaikum.